Tolong fotografer kita yang jelas-jelas sikit. Ya, itu apa ya kan? Saya masuk sekali. Siapa lagi ada? Galeri Instagram. Boleh dong di kanan galeri 1, 2, 3. Oke, cukup. Yang lain. Presiden Seniman Malaysia yang turut hadir mana-mana saya. Terus untuk seniman, yang tak buat kad yang kita boleh tanya kepada awak. Kita nak jemput semua